Datuk, tadi calon gerakan ada memaklumkan kepada media lah. Ya. Kekesalan dia terhadap apa ni, ada beberapa penyokong BN dibangkan di pusat Gunung Yang Sebelum. Di mana? Yunus. Di sini ya? Ya. Yeah. Tapi saya keluar tadi, tak ada lah pula yang apa tu mengadakan aktiviti secara positif untuk berkempen tu. Cuma mereka berada di luar sana, ujung sana kan, bersorak-sorak lah. Jadi saya tak nampak aktiviti secara yang secara apa kata aktif memohon untuk meraih undi lah. Selagi 50 meter tak ada masalah. Memang dalam kalau luar 50 meter tu, tapi kalau aktiviti meraih undi di mana pun tak boleh. Hari undi memang tak boleh dari pukul 12:30 malam tadi. Memang tak boleh, kat mana pun tak boleh, bukan 50 meter saja. Jadi untuk perkara itu saya ingin menyerulah semua calon-calon, semua parti politik, penyokong-penyokong agar tidak menjalankan apa-apa aktiviti untuk meraih undi pada hari ini. Kerana ia merupakan satu kibar bendera semua tu. Kibar bendera kalau bawa keluar 50 meter okey. Kibar bendera, tapi dia kena tindakan yang aktif untuk meraih undi. Kan. So setakat dia pakai baju dengan logo ke kibar bendera luar 50 meter tu, tak ada tindakan aktif untuk meraih undi, tak apa. Untuk berkempen. The commission cannot take action for people that, I mean for activities outside of the 50 meters, right? Kalau outside 50 meter, dia secara aktif meraih undi, tak boleh. So kalau contoh kalau saya pergi dekat you, tolong undi saya. Tak boleh lah. Nombor calon ke? Explicitly say vote for number 2, vote for number 4. Tak boleh lah. Tak boleh ha. Jadi untuk sekolah ini, yang dengan 50 meter, kira dari pintu sekolah ke? Daripada yang kita buat apa tu line 50 meter. Ya. Tapi kalau termasuk dalam apa tu orang kata kawasan persendirian, kita susahlah nak ni. Sebab itu kawasan persendirian kan. Kita pun nak masuk kan, dia orang kata mana ada waran ke apa. So dia kata kita menceroboh, tak boleh lah. So kita akan kuat kuasakan undang-undang dan peraturan pilihan raya setakat yang dibenarkan oleh undang-undang dan peraturan. Ya. Okay, kemudian SPR berikan untuk pengundi-pengundi di sini. Kalau kita lihat di sini dari pintu pagar tu sampai ke saluran tu agak jauh, lebih daripada 100 meter, maka kita sediakan bagi untuk mereka yang kurang berupaya ataupun mereka yang berumur ataupun mereka yang tak mahu berjalan lah kan. So kita sediakan tempat menunggu di situ, mereka boleh tunggu bagi itu ready, dia boleh naik bagi. Kita drive saya di tempat-tempat yang lain. Tempat lain pun kita adakan bagi juga. Ya. Terima kasih. Saya akan menghalau orang seperti luar yang bersuara ini. Macam mana? Pegawai akan menghalang mereka tak? Yang orang-orang di luar. Saya rasa kalau di luar 50 meter tu, kalau keadaan aman dan tenteram, good natured, saya rasa kita ambil soft approach, kita tak akan halang lah. Nanti jadi kalau kita halang benda yang good natured, jadi kacau bilau buat apa kan? So kalau di luar 50 meter is a good natured punya tu, kita perhatikan lah, we will monitor, kita akan mantau. So yeah. Di dalam 50 meter akan halang? Yeah. 50 meter ya? Okay. Tak boleh.